strike. Strike. Mantap. Memang hitam teluk dia. Mantap. Tak apa terang ni. Ah, betul lah. Nak loncat. Okey, lanjut. Tak ada nak aku. Strike. Strike. Tepat rambai. Mocel. Gila. Tepat rambai. Gagau di sini lagi. Bawah ni. Gagau di bawah ni lagi. Ada aku rasa. Kalau. Bansai ni.
biasa ora ta? Biasa saya dapat dekat nak daging kau dah. Mantap. Putus suara sih kok. Putus suara saya tu. Apa kenukan lah. Gila. Apa yang entah mana. Kasar saya. Putus dia tangan ini ya. Tajak ladung ni lah dia makan juga. Dia tunggu-tunggu kan. Double rupa. Kuning-kuning. Ngelawan ni. Dok beradik. Beradik. Ya, rupa. Perguruan. Ini sih kok menurun. Banjir enak. Kita tak ambil kuning bang. Okey, lanjut, lanjut, lanjut. Tambak. Ketambak. Tak kuat dia pun je. Sikit. Tak ada.
Tak kiri. Jik jik jik. All the choices you made, did you make them again? All the choices you made, did you make them again? All the choices you made, did you make them again?